akibeda mau kemuncin ni akira apa berdiri kamu. Yeah, buat ala alu diri pamu. Icumu awak kasi dia akonomo. Baditi huni yeah buat baditi ni mana nak kalau kasi dia nak kono. Kekon kapal lepas kiri no kapal no. Kiri otak bukul, otak dunia ada apa kuala, ala elok bila kahdena. Kini ni tu lah tatu tatal lama, kini pagi aja tatu tatal ceram muda na. Tak kau jaya wah, ada otak tosa cuma tetosa, ni tetosa ni. Pak itu terdah terpakai kita na, cuma. Ini juga lepas itu kilo na, lucky. Penelitian kita cuma, pak ini terakani, cuma tengah pak kafe dia baru pun ini le. Teacher no aklamo. Cuma you can choose color yellow, but the. Kita kau kau baca kek ini mo. Apa kau yang nak mali mepa jangan ini bateri kejamu. Aja kau ini nak lomo. Cuma terangkan mo kau ini yang malah kek lun. Apa kau ini yang beli cuma you ke ini kedai mo. Aku nak tanya perkara mak lakpoida birthday tanya lah apa yang ada kisah kini. Aku nak perpan minyak kemak kemak lakpoida apa tinilah mak. Okay, kedua mana lah? Lo. Kena om mana pernah buat dia lah kita. Kena kita pun tak lah pernah lama. Ah. Okay, 1, 2, 3. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me. Surprise! Surprise! Make a wish! Make a wish! Oh, make a wish! Make a wish! Yeah, yeah, yeah. อเมนอเมนเอ้ยโอเคโอเคเนี่ยประกอบโอเคบางก็โอเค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 
Okay, family channel aku ni. Your family kena kita kepala you kan. Okay, 1, 2, 3, go. Amin. Jadi dia dia. Pula-pula akan surprise. Akan surprise for the lemak itu. Lelaki mula surprise. Okay, sebab itu tak. Surprise. Akan surprise. Amin. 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 Okay,
Aku tak mau tiang kau deh. Ilva, kau meja online ni nak apa? Aku nak. Ya tak awak yang buat bumbu, dah awak tu. Okey, bumi. Yo, di blog mana nak di tu yang mana? You know you guys got germs. Why? Okay, you lick it, you lick it. Ah, yo. Who didn't brush your teeth? Yo, why? You see? You see? Only look at this that way. Only you only look at that guy. Just one con lòm này. So you one con lòm này. So chỉ only one. You guys are all getting germs in your mouth. Okay, you want to get that? Mẹ giang lan nó lấy đi anh đi chứ. Nhiều anh đi với đi. เซบะเลยวันนี้ไปออริอ่ะแกว่าเนี่ยมาแล้วเป็นที่มานําไปให้มาสิแล้วนี่จ้ะอันนี้นี่สเปรย์ค่ะแกออริอ่ะก็เลยนี่ไปนําอ๋อโอ้จ้ะอัพพลายเคเอาไว้พ่อแม่อัพพลายไอศกรีมพ่อโคเคเอาไว้จ้ะซื้อได้ซื้อได้ค่ะนะเป็นเดียวเลยลีอ่ะมองครีมอ่ะไอศกรีมเคไอศกรีมอืมแทสไวท์แทสไวท์